Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah. Segala puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam kita ucapkan ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para isteri dan keluarga baginda, para sahabat serta golongan yang mengikuti jejak langkah baginda sehingga hari kiamat. Jamaah muslimah yang dirahmati Allah, Ramadan sudah hampir diambang kehadirannya. Maka kali ini, seri kelas taklim muslimah saya bertajuk Ramadan Berdaya Tahan Mengharungi Cabaran. Alhamdulillah, insya-Allah kita umat Islam akan menyambut bulan mulia Ramadan hanya beberapa hari saja lagi. Bulan Ramadan telah hampir menampakkan syiar kemuliaannya kepada kita umat Islam. Oleh itu, tidak hairanlah jika kita melihat ramai orang berpusu-pusu melakukan kebaikan dalam bulan Ramadan. Jamaah muslimah yang dirahmati Allah, Allah telah menganugerahkan kepada hamba-hambanya nikmat yang banyak yang tak boleh kita hitung. Allah berfirman dalam surah Al-Ibrahim ayat 34 yang bermaksud, dan dialah telah memberikan kepadamu, yakni keperluanmu, dan segala apa yang kamu mohonkan kepadanya. Dan jika kamu menghitung nikmat Allah, tidaklah dapat kamu menghitungnya. Sesungguhnya manusia itu sangat zalim dan sangat mengingkari nikmat Allah. Quran Surah Ibrahim ayat 34. Bila dikatakan nikmat Allah, nikmat yang tak terhitung diberi oleh Allah kepada kita. Salah satunya nikmat kita hidup, nikmat sihat kita, nikmat kita bernafas dari pagi hingga ke waktu kita nak tidur. Ini satu semua nikmat-nikmat yang Allah, yang tak dapat kita nak balas balik apa yang Allah telah beri kepada kita. Justru itu, kata Allah, jika kamu menghitung nikmat-nikmat aku, tidaklah dapat kamu, wahai manusia, menghitungnya. Sesungguhnya manusia itulah yang sangat zalim dan sangat mengingkari akan nikmat-nikmat Allah. Jamaah yang dirahmati Allah, sebagaimana kita tahu, Ramadan membawa maksud panas yang sangat terik. Dinamakan demikian kerana bulan Ramadan tersebut di tanah Arab kebiasaannya cuaca adalah panas, terik dan kering. Maka dengan panas tersebut diharapkan dapat membakar segala kekotoran dosa orang yang berpuasa dan yang menghidupkan ibadah di sepanjang bulan Ramadan. Mudah-mudahan apabila kita berpuasa, kita dapat merasakan nikmat kepuasa, nikmat Ramadan, dan orang-orang yang berramadan kerana Allah, insya-Allah ganjarannya amat besar. Justru itu, apabila kita merasa panas, panas itu bukanlah panas dari apa, tapi mudah-mudahan panas tadi dapat membakar segala kekotoran dosa kita, dan kita dapat menghidupkan ibadah di sepanjang bulan Ramadan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang diriwayatkan oleh Ibnu Khuzaimah, yang bermaksud, wahai manusia, telah datang kepadamu satu bulan mulia, bulan rahmat, di mana bulan ini diwajibkan kamu berpuasa di siang hari dan sunah bersolat pada malamnya.
Barang siapa mendekati Allah dengan melakukan segala amalan sunnah di bulan ini, akan menerima ganjaran seperti melakukan amalan wajib di lain harinya. Ini merupakan bulan kesabaran. Dan kesabaran itu balasannya adalah syurga. Bulan Ramadan juga adalah bulan sedekah. Dan bulan di mana rezeki orang beriman bertambah. Inilah kehebatan yang Allah berikan kepada kita umat Islam tentang bulan Ramadan. Oleh kerana Ramadan disebut di dalam Al-Quran dan terlalu banyak keistimewaan dan kelebihan Ramadan, maka Ramadan itu sendiri mendapat gelaran sebagai penghulu sekalian bulan. Di sana ada ibadah puasa selama 1 bulan penuh. Kita disuruh berzakat fitrah, solat tarawih, kemudian malam terakhir Ramadan ada Lailatul Qadar, kemudian ada sejarah pula nuzul Al-Quran, iaitu turunnya Al-Quran di malam-malam bulan Ramadan. Kemudian kita digalakkan untuk bertadur serta Al-Quran, kemudian kelebihan bersedekah, qiyamul lailil, kemudian tazkirah, i'tikaf dan lain sebagainya. Ini menunjukkan bahawa keistimewaan bulan Ramadan itu sendiri dipanggil sebagai Sayyidur Suhur, iaitu penghulu sekalian bulan. Rasulullah SAW menegaskan bahawa seandainya manusia mengetahui keistimewaan Ramadan, nescaya mereka ingin supaya sepanjang tahun ini adalah Ramadan. Begitu nikmatnya apabila kita rasakan bulan Ramadan. Inilah kelebihan penghulu segala bulan. Nabi SAW juga bersabda, yang berarti, siapa berpuasa bulan Ramadan dan berjaga malamnya untuk beribadah dengan penuh keimanan dan ketulusan ikhlasnya, nescaya diampunkan segala dosanya yang telah lalu. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. So, jadi kita berdaya tahan dalam keimanan kita, Di samping kita menghadapi cubaan kita, kita mempertahankan keimanan kita. Kita kukuhkan keimanan kita dalam menghadapi bulan Ramadan. Mari kita kukuhkan keimanan dan keyakinan kita dalam diri kita. Mari kita meningkatkan sifat takwa kita dan ikhlas kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mari kita membina sifat kesabaran kita dalam setiap cabaran yang bakal kita hadapi. Jamaah yang dirahmati Allah, untuk tambahkan amalan kita sepanjang kita menghadapi bulan Ramadan, mari sekali lagi kita kukuhkan keimanan dan keyakinan kita dalam diri kita. Keimanan yang kukuh, istiqamah kita, keyakinan kita kepada Allah bahawa puasa ini adalah yang fardu kita lakukan. Kita lakukan bulan Ramadan ni dengan penuh ikhlas kita, dengan penuh kegembiraan kita. Kita libatkan dengan anak-anak kita dalam keluarga kita, insya-Allah akan bermanfaat pada Ramadan untuk kita pada kali ini. Seterusnya tambahkanlah amalan kita dengan meningkatkan sifat takwa dan ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sifat takwa ini adalah kita melakukan yang sebenar-benarnya. Takutlah kita kepada Allah, kerana bila kita melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah, maka balasan Allah, azab Allah amat berat. Jadi dengan sifat takwa, dengan sifat ikhlas kepada Allah, kita akan melakukan dengan seikhlas-ikhlasnya, setakwa-takwanya sebagai seorang yang beriman. Seterusnya, mari kita membina sifat kesabaran dalam setiap cabaran yang bakal kita hadapi. Yang namanya cabaran, kita macam-macam dalam cabaran kita. Tapi kita hadapi dengan tenang, kita hadapi dengan ridha. Allah tidak akan menghukum seseorang. Allah tak akan memberi beban yang berat kepada hamba-Nya, melainkan hamba itu dapat memikul sesuai dengan kehendak hamba tadi. Seterusnya, mari kita menjaga kemuliaan puasa Ramadan. Kalau dibilangkan Ramadan ini bulan yang mulia, bulan yang penuh maghfirah, bulan yang penuh pengampunan, bulan yang akan ditambah dilipat gandakan segala pahala, mari kita jaga kemuliaan puasa Ramadan. Kemudian kita kukuhkan jati diri kita sebagai orang beriman.
menanamkan sifat istiqamah dalam beribadah. Istiqamah ni sentiasa maintain, sentiasa kekal. Kekal dari sudut ibadah kita. Tak kira dalam bulan puasa kita memberi makan ke, kita menolong orang ke, kita memberi apa saja dalam kita beribadah, itu kita kena istiqamahkan. Jangan dalam bulan Ramadan saja kita punya amalan meningkat, tapi setelah habis Ramadan kita jadi seperti biasa. Kalau boleh, Ramadan kali ini lebih baik daripada Ramadan-Ramadan yang telah lalu. Mudah-mudahan dengan Ramadan kali ini kita dapat membina jati diri. Dengan Ramadan kali ini kita tabah mengharungi segala cabaran yang telah ditentukan oleh Allah kepada kita. Saya petik satu ayat Quran dalam surah Al-Baqarah ayat 183. Ayat ini sudah mafhum. Setiap kali datang bulan Ramadan, inilah ayat yang Allah berikan dalam Al-Quran. Inilah juga ayat yang diuar-uarkan oleh para ulama kepada semua umat-umat Islam. Ayat itu berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang artinya, hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Maksud takwa di sini menjaga diri kita dari maksiat. Kerana puasa itu dapat membendung syahwat yang menjadi pangkal sumber kemaksiatan kita. Kemudian, dengan cara membuat tabir penghalang antara diri kita dan juga azab Allah melalui amal soleh kita. Salah satu amal soleh yang paling utama ialah berpuasa. Dengan berpuasa, kita dapat kukuhkan keimanan. Dengan berpuasa, kita dapat jalinkan hubungan. Dengan berpuasa, kita dapat kukuhkan satu keluarga yang harmonis dalam rumah tangga kita. Dengan berpuasa, kita dapat melakukan ibadah-ibadah yang amat-amat digalakkan oleh Allah dan Rasulnya. Kita disuruh rebut. Lagi-lagi bila malam-malam terakhir, 10 malam terakhir dalam Ramadan, kita disuruh kejar mencari Lailatul Qadar. Dengan berpuasa, kita dapat mengeratkan lagi. Yang jauh kita dapat dekatkan. Yang dekat kita kukuhkan lagi. Dengan berpuasa juga menghindarkan kita dari melakukan perkara-perkara maksiat yang dilarang oleh Allah. Inilah perisai puasa. Inilah fadilat kita berpuasa. Alangkah indahnya kita diberi oleh Allah dalam bulan Ramadan. Dengan bulan Ramadan ni, dapat menangkis diri kita dari melakukan perkara-perkara yang berupa maksiat dan juga yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bulan Ramadan, bulan yang menunjukkan kepada manusia untuk keseimbangan dalam hidup. Bulan Ramadan, kita bersemangat untuk menambah amal ibadah dan amal-amal sunnah. Amal-amal sunnah seperti kita melakukan solat sunnah tarawih beramai-ramai dalam keluarga kita. Kemudian kita digalakkan untuk bertadarus Ramadan. Sepanjang Ramadan itu bertadarus Al-Quran. Nikmatnya dapat kita rasakan apabila kita dapat melakukan tadarus beramai-ramai di dalam rumah kita sepanjang dalam bulan Ramadan. Kemudian kita menahan diri dari satu pekerjaan yang melalaikan ibadah kita. Rebut peluang kita sepanjang dalam bulan Ramadan ini. Orang-orang yang lalai atas mengikuti Allah selalu asyik dengan pekerjaannya sehingga waktu istirahat siang, solat dan makan sering terabaikan. Jadi, waktu seharusnya dipakai untuk beribadah kepada Allah, dipakai untuk yang terbaik. Solat jangan kita tinggalkan. Baik itu solat fardu, itu solat sunnah, qabliyah dan ba'diyah. Kita rebut dulu. Jadikan, saya ulang lagi, jadikan Ramadan kali ini lebih baik daripada Ramadan-Ramadan yang telah lalu. Kerana di bulan Ramadan, kita diajarkan hidup seimbang antara pekerjaan dan ibadah. Pekerjaan untuk kepentingan dunia
dan ibadah untuk kepentingan akhirat. Begitulah serba singkat tentang Ramadan untuk siri tazkirah saya pada hari ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada siri yang berikutnya. Akhir kalam dari saya, mari kita sama-sama baca doa terakhir kita. Mudah-mudahan Allah berkati kita sepanjang kita meniti Ramadan kita dalam tahun ini. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Sadaqal azim. Akhir kata dari saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.